Okay, kami berada di Ipoh ni. So, capai nasi, makan nasi ganja. Ha, dapat nasi ke sini. Okay, macam kopitiam. Jadi kita tengok apa yang datang, lauk ni. Okay. Jangan lupa subscribe. Subscribe. Subscribe channel Team Building Power. Okay, subscribe itu percuma. Subscribe itu percuma. Okay, ini nasi deh. Ada apa, ayam? Ada telur. Ada timun. Ada nasi dan kita makan. Jom kita tengok. Bismillah. Wah, dia dah sekali ayam ni. Ini apa ni? Yang ni 4%.